warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syasha Nobati Semeta Ahmad Saleh. Nombor pendaftaran saya 1069. Hari ini saya akan membuat perbincangan berkaitan dengan case study yang bertajukkan slope. First, definition of slope. Slope is the angle of inclination of soil surface from horizontal. And next, definition of the slope stability. The term slope stability may be defined as the resistance of inclined surface to failure by sliding or collapsing, iaitu yang membawa maksud bahawa istilah kestabilan cerun boleh ditaktifkan sebagai rintangan permukaan condong kepada kegagalan dengan menggelonsor atau runtuh. Objektif yang pertama dalam analisis kestabilan cerun adalah untuk mencari kawasan terancam dan seterusnya dapat mereka bentuk langkah permukaan yang mungkin, langkah pemeliharaan yang mungkin, halangan dan penstabilan. Hi, my name is Muhammad Amzah Hakim bin Azhar and my matric number is 10 DKA3C 1078. Okay, today in case study, I will explain to you about type of slope failure. The first, we have a fall. This slope is failure in the short term as in river bank excavation activity. It occur when the lateral support is removed and result in bulge which occur at the foot of the slope and open crack behind the chutes. Usually occur at ready crack. This phenomena lead to progressive increase in root at the mass of the separator and eventually collapses. This process is accelerated by the water entering the crack. Maksud dia, slope ini adalah satu kegagalan dalam jangka masa pendek seperti dalam aktiviti pengalian tepi sungai. Ia berlaku apabila sokongan sisi dialihkan dan mengakibatkan bonjolan yang berlaku di kaki cerun dan retakan terbuka di belakang puncak. Selalunya berlaku pada rekahan yang sedia ada. Fenomena ini membawa kepada peningkatan progresif dalam akar jisim pemisah dan akhirnya runtuh. Proses ini dipercepatkan oleh air yang memasuki retakan tersebut. Second is rotational slide. Rotational slide occur when there is movement on the slope and is round in shape, causing the top of the slope to lose stability and making the soil crack and divide into small part. Maksud dia, apabila wujudnya pergerakan pada satah kegagalan yang berbentuk bulatan, bahagian atas cerun akan hilang kestabilannya dan keadaan ini menyebabkan tanah di bahagian atas cerun mengalami pergerakan pada satah. Kegagalan dalam bentuk bulatan akan... Okay, the third is translational slide. Translational slides occur when the hard soil plate is close to the slope surface. This slope is in sandy and rough area. This phenomena occur when there is a change in weather and result in reduced soil strength. Okey, ia berlaku apabila satah tanah yang keras terletak berdekatan dengan permukaan cerun. Kegagalan cerun jenis ini biasanya dapat dilihat pada kawasan cerun yang mempunyai tekstur tanah yang kasar dan juga berpasir. Fenomena ini berlaku apabila proses dulu hawa dan kesan cuaca yang menyebabkan kekuatan tanah di permukaan semakin berkurangan. Ia dapat dilihat dalam bentuk satah dan selari dengan permukaan cerun. Okey, akhir sekali ialah flow. Okey, flow ataupun aliran, ia berlaku apabila keadaan dalaman dan luaran memaksa tanah untuk berkelakuan seperti cecair likat dan mengalir ke bawah walaupun cerun cetek, dan ia merebak ke beberapa arah. Okey, dalam erti kata maksud lain, flow ini ia berbentuk seperti lumpur yang mengalir dari pelbagai arah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Syafiq bin Muhammad Zahid. My number matric is 01DKA20F1056. Okay, now we go through the factor cause of slope failure. Okay, first of all, the first factor is hydrology. Hydrology is the study of the distribution and movement of water both on and below the earth surface. Okay, maksud dia kat sini ialah faktor dia ialah iaitu kajian tentang pengagihan dan pergerakan air kedua-duanya di atas dan di bawah permukaan bumi. Okay, the next is geological. That's deal with the dynamics and physical history of Earth, the rocks of which it is composed, and the physical, chemical, and biological change that the Earth has undergone or is undergoing.
Okey, maksudnya ialah ini berkaitan dengan dinamik dan sejarah fizikal bumi, iaitu batu yang mana ia terdiri daripada fizikal, kimia dan biologi perubahan yang telah dilalui oleh bumi ataupun sedang menjalani. Okay, next point is extent of weathering of rock. The breaking down or dissolving of rock and minerals on earth surface. Okey, maksudnya ialah pemecahan ataupun pelarutan batuan dan mineral di permukaan bumi. Okey, then climatic condition change and effects relate to the general weather condition of a place. Okey, maksudnya ialah iaitu keadaan iklim, perubahan dan juga kesan berkaitan dengan umum seperti keadaan cuaca sesuatu tempat. Okay, the last point is the topographical. Topographical is the art or practice of graphic delineation in detail, usually on maps or chart of natural and man-made features of a place. Maksudnya kat sini ialah iaitu seni ataupun amalan grafik yang bersepadanan, iaitu secara terperinci, selalunya ia dilukis pada peta ataupun carta alam, dan ianya dibuat oleh manusia dengan ciri-ciri sesuatu tempat. Hi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ahmad Aziz Fikri bin Aminuddin and my matrix number 01 DKA3C 1062. Next, I will continue to present about 3 types of method to calculate factor of safety for slope. The first one we use the total stress analysis, and then Taylor stability of analysis, and the last one is a failure slices of method. Jadi, dalam pengiraan ini ada terdapat 3 kaedah untuk pengiraan factor of safety for slope. Jadi yang pertama adalah satu cara kaedahnya ialah total stress analysis dan Taylor stability analysis, dan yang terakhir ialah failure slices method. Alright, let's go. For the first method is total stress analysis. For the total stress analysis, calculation of slope stability for this case of saturated clay in a short term, while the stability that occur may be due to the soil weight, which is omega. For the maximum shear stress in equal to the value of C, it is the angle of the internal friction U, it is equal to 0. Failure slice method is a presuppose the surface assumes failure failures that may occur as an arc circle, and then the plane failure attempt is divided into several slices. While then this method is also known as the Swedish method. A possible failure surface will occur is assumed to be into the form of an arc circle with radius R and the center of circle O. When then mass of the soil which is above the plane of the failure of attempt, it is AC, is divided into several slices with width B. And this method is used when the slope is likely to longer be neglected or abandoned within the time frame in the length. While each slices, it is assumed to be a straight line with inclination to the horizontal at an angle A, and height Z is measured at the middle of the line. Alright, for the Taylor stability analysis, this Taylor stability analysis is introduced to the easiest method to determine the lowest slope safety factor for homogeneous soil. While this method is specific for the short-term cases using non-drain strength parameter Cu, and also assume a failure surface in the form of circular arc and there is no tension cracks. By using the assumptions the angle of internal friction it is equal to 0 and neglecting effects of tension cracks, Taylor produced a series of arcs or curves linking stability numbers and with a slope angle beta. If 4 of the above factors combine in the form of C over Fz gamma, it will produce a number without the size or dimension. It called the stability number n, while an n is equal to C over Fz gamma.
Jadi, sekiranya keempat-empat faktor ni dalam digabungkan bersamaan dengan C maksimum iaitu shear stress yang dibahagikan dengan nilai factor of safety yang juga didarab bersama dengan nilai of height dan juga gamma iaitu density of soil. Jadi, ia dapat menggabungkan dan dihasilkan nilai tersebut tanpa size dan juga dimension ataupun lebih mudah dikenali sebagai stability of number iaitu N is equal to C over FZ gamma iaitu shear stress bahagikan dengan hasil darab daripada factor of safety, darab ketinggian dan juga gamma iaitu density of soil. Seterusnya adalah soil density test. Okey, untuk mendapatkan nilai soil density test, kami telah mengambil nilai data daripada soil sampling. Hal ini kerana di dalam eksperimen soil sampling kami dapat mencari nilai density. Okey, first untuk mendapati nilai density, kami menggunakan formula MT bahagikan dengan V, iaitu MT is mass of soil sample bahagikan dengan volume. Formula untuk mendapatkan volume adalah pi R02 darabkan dengan H. Okey, di dalam soil sampling kami mendapati nilai density kami sebanyak 1.329. Setelah mendapati nilai density tersebut, barulah kami boleh mencari nilai soil density test. Okey, untuk mendapatkan soil density, kami telah menggunakan formula unit weight bersamaan dengan rho G. Untuk nilai rho, kami mengambil semula nilai di soil sampling tadi iaitu 1.329 didarabkan dengan nilai graviti. Seperti yang kita ketahui, nilai graviti iaitu sebanyak 9.81. Oleh itu, kami mendarabkan nilai 1.329 didarabkan dengan 9.81 dan kami mendapati nilai sebanyak 13.07 untuk nilai soil density. Seterusnya adalah triaxial test. Triaxial test ni digunakan adalah untuk mendapatkan nilai cohesion. Di dalam triaxial test ini, kami akan mendapatkan nilai cohesion bersamaan dengan sudut kosong. Oleh itu, di dalam data ini, kami memerlukan cell pressure, deviated stress and major stress. Cell pressure dikenali sebagai sigma 3 and major stress dikenali sebagai sigma 1. Okey, dalam hal ini, bagi mendapatkan nilai major stress, kita boleh menggunakan formula cell pressure ditambahkan dengan deviated stress untuk mendapatkan nilai major stress. Oleh itu, setelah mendapat nilai ini, barulah kita boleh memplotkan graf. Setelah diplotkan graf, kami mendapati nilai cohesion kami sebanyak 80. Step yang pertama untuk calculation for the stability of the slope, kita hendaklah mengetahui dahulu nilai T dan nilai H. Okey, nilai R ini kita boleh mendapati setelah kita lukis di dalam graf ini apabila kita telah plotkan lukisan ini di dalam kertas graf. Langkah yang pertama iaitu kita hendaklah melukis point A dahulu. Setelah kita melukis point A, barulah kita hendaklah mengetahui ketinggian ke atas ini sebanyak berapa meter yang digunakan. Kumpulan ini telah menggunakan sebanyak 18 meter. Oleh itu, kami meletakkan titik di sini. Seterusnya, jarak yang diberikan daripada sini ke sini kami menggunakan sebanyak 6 meter. Setelah kami telah mendapati nilai 6 meter, kami meletakkan point di sini. Oleh itu, untuk mendapatkan point di bahagian C dan B, iaitu hendaklah menggunakan jangka lukis. Kami menggunakan jangka lukis untuk mendapatkan point di sini. Setelah mendapatkan point C, barulah kami boleh mencantumkan bagi membentukkan bentuk seperti ini. Setelah mendapat bentuk seperti ini, kami mengukurkan nilai R tersebut. Kami mengukur nilai R ini menggunakan pembaris. Kami mendapati bahawa nilai R kami sebanyak 19 meter. Sebelum itu, jadual plot ini digunakan dengan ukuran 1 cm bersamaan dengan 2 meter. Akhir sekali, setelah kita mendapati kesemua data telah diperoleh, kita semestinya sudah boleh mencari nilai FOS. Oleh itu, kami menggunakan formula F sama dengan CR² theta bahagikan dengan WD. Okey, iaitu untuk nilai C iaitu cohesion kami telah mendapati di dalam graf tadi, kami mendapati nilai sebanyak 80 dan nilai R iaitu sebanyak 19 meter seperti yang ditunjukkan di dalam graf tadi.
Seterusnya nilai theta kita telah mendapati nilai sebanyak 1.449 dan dibahagikan nilai W iaitu 92 dan diameternya iaitu 380. Akhir sekali nilai F yang didapati oleh kumpulan ini iaitu 1.197. Seterusnya setelah kita plotkan graf ini, kita akan mendapati nilai O iaitu nilai theta iaitu nilai sudut ini sebanyak 83. Kita mengukurkan nilai ini menggunakan protractor. Seterusnya bagi memenuhi formula ini kita hendaklah mencari nilai W. Untuk mendapati nilai W kami menggunakan kaedah dengan membuat segi empat tersebut. Setelah kami mendapat beberapa cantuman segi empat, kami mendapati kami telah mendapat 23 cantuman segi empat. 23 ini kami darabkan dengan 4 meter square. 4 meter square ini kerana hal ini kerana kami menggunakan 1 meter, 1 cm bersamaan dengan 2 meter. Oleh itu di sini merupakan 2 m dan di sini merupakan 2 meter juga. Oleh itu ini membawa sebab kepada kami mendarabkan nilai 23 didarabkan dengan 4. Kami mendapati nilai sebanyak 92. Oleh itu, nilai W kami bersamaan dengan 92 meter square. Seterusnya, untuk mendapati nilai theta 83 ini, kami menggunakan 83 didarabkan dengan pi per dengan 180. Kami mendapati nilai sebanyak 1.449. Okay, the conclusion is landslides a dangerous, disturbed development and expensive to repair. Hence, they should be assessed accurately. The most commonly used approach is in deterministic and analysis of the slope stability problem is based on the limit equilibrium method. Okay, the factor in safety is calculated comparing the shear stress drive along the experimental failure surface and shear strength. In addition, there are also several methods that can be used. Failure method including an Taylor stability method. The same safety value factor is assumed to exist throughout failure surface and it does not provide any information on the magnitude of the strain. So, in deciding the appropriate value for a safety factor, due consideration should be given to perimeter reliability of failure consequence. Therefore, from this case study, we have found the safety factor value obtained by using the factor analysis method is 1.1